Hello dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak borak tentang produk kita, iClean Carpet Cleaner. So topik kita kali ini macam mana kita nak guna iClean ni dan macam mana juga kita nak bersihkan. Korang boleh scroll through bahagian-bahagian yang korang nak tengok. Saya sertakan minit dan juga topik berkenaan. Inilah semua satu complete set yang korang akan dapat dan juga free 500ml dia punya water solution. First kali nak guna iClean ni adalah korang kena isi air dalam clean water tank ni. Kat sini dah ada air sebab ni produk demo. Lepas tu gunakan kita punya smart clean solution untuk masukkan dalam air yang kita dah isi. So kita gunakan 4 cap penutup ni. Kita guna 4 kali cap, kita isi 4 kali, letak kat dalam ni. Lepas dah isi, kita letakkan balik dekat bahagian belakang ni. Bahagian yang ni pula adalah tempat air kotor. So bila kita guna, air kotor semua akan masuk dekat bahagian ni. So make sure bila kita dah guna kat bahagian ni, kita akan nampak bahagian max. Satu tank ni penuh adalah sampai max. So make sure kita guna max, kita kena buang air ni. Sebelum kita start, kita kena faham satu, dekat pemegang ni ada water spray. So nanti bila kita nak bersihkan carpet, kita boleh keluarkan air dia dulu. So saya tunjuk cara nak on dan saya juga tunjukkan cara yang betul untuk gunakan iClean. Dengan satu button saja korang dah boleh guna terus iClean ni. Kita press on button dekat sini. First kali kalau kita gunakan kat carpet, kita tembak dulu air. Kita tembak, kasih basah certain area. Bila kita dah tembak air dekat situ, kita berus dulu. Gunakan berus ni, kita berus dulu, kasih kotoran-kotoran tu keluar. Dan kita boleh start suction. Boleh nampak air kotor keluar. Suction tak kisah depan belakang. So boleh digunakan depan belakang macam mana direction awak nak guna. Kalau nak off pula, boleh tekan satu butang yang tempat sama dengan on. Ada yang juga bertanyakan iClean ni boleh digunakan hanya pada carpet saja ke, macam mana? iClean ni boleh bersihkan most of the carpet dekat rumah. Kalau kita ada fabric kereta kat dalam yang bukan leather pun kita boleh bersihkan. Dan juga kerusi-kerusi sofa yang guna fabric cotton ke apa, semua boleh bersihkan. Ha, kerusi ni pun boleh dibersihkan, tak ada masalah sebabkan dia ada material macam elastic fabric. Bahagian ni boleh dibersihkan, bahagian ni pun boleh. Kalau korang ada any type of fabric macam ni, iClean memang boleh membantu anda. Sekarang saya tunjukkan macam mana kita nak bersihkan pula. First kali kalau kita nak bersihkan clean water tank pun tak ada masalah. Lepas dah gunakan, kita dah tak guna lagi iClean ni, air masih ada, kita boleh buka dan buang air ni. Make sure buang so kita tak adalah dripping air ke apa kan. Lepas guna iClean, kalau tank air habis, semua air kotor kat depan, make sure bahagian sini kita nak cabut pun senang. Kita make sure air tidak melebihi paras max sebab itu boleh mengakibatkan isu air masuk dekat dalam venting mesin ni. So kita buka pun senang saja kat belakang ni. Kita buka dan kita buang je air terus. Nak masuk bahagian dalam pun tak ada masalah. Kita boleh basuh bahagian dalam. Semua ni boleh dibasahkan. Kat dalam ni ada satu filter. Filter ni pun boleh cabut. Kita just pusing kepala dia. Lepas tu kita boleh tarik keluar. So filter ni boleh basuh. Lepas dah kering, kita boleh letak balik kat dalam ni. Just tolak je. Lepas tu penutup dia, just masuk dan pusing saja dengan bunyi klik. Lepas tu dah boleh. So dekat bahagian ni korang boleh nampak ada satu filter yang korang boleh tarik keluar. So ada satu filter ni korang boleh basuh dan make sure dah basuh, keringkan dan letak balik kat dalam. Ini tempat dia. So ni bahagian tube kita dah cabut. Kita boleh basuh tube dan kita boleh basuh kepala. First kali kita nak cabut pun kita tekan dan tarik saja. Sama juga ini, tekan dan tarik. So ni bahagian dia punya head. Kita boleh cuci bahagian dalam ni. Kita keluar masuk tembak air kat dalam, so boleh keluar air. Dan juga ada satu clip kat bawah ni. Kita boleh clip dan cabut. So anda boleh tengok kotoran yang tersekat tadi kita dah cabut. Kita boleh bersihkan bahagian ni dan juga ni guna air, tak ada masalah. So lepas dah basuhkan, kita keringkan lah macam biasa. Dan nak pasang pun senang saja. Nak pasang kita tolak clip saja dengan bunyi clip. Ada yang bertanyakan macam mana kalau kita nak basuh tube ni. So tube ni kita boleh tanggalkan, tak ada masalah. Ada dua cara nak bersihkan tube ni. Satu adalah ambil getah pipe, kita tembak kat dalam ni. Kita tembak, lepas tu terguncang-guncang-guncang, kita buang air dia. Cara yang kedua adalah anda boleh rendam tube ni dekat dalam besin besar ataupun apa-apa yang tempat air awak rendam. Dan kocak-kocak-kocak kat dalam ni, keluarkan. Itu dua cara untuk bersihkan dan kita keringkan sebelum guna. Make sure bahagian kepala dua ni, connector ni kering sebelum digunakan. Bila dah kering, nak install pun senang. Awak boleh ikutkan bahagian shape ni dekat sini. Awak just masuk saja. Bila masuk, make sure kita kena tekan button ni. Kita tekan button ni, baru kita boleh slot in. Tandakan dengan bunyi klik. Sama juga dekat sini. Ikut shape ni, ikut shape. Dan masuk saja. Tekan, sambil tekan, kita boleh. Kalau tak tekan, dia tak boleh masuk. So kita kena tekan, baru dia masuk, dia klik.
So bila kita dah cuci bahagian dalam ni, dia punya filter, make sure jangan basahkan bahagian dalam ni. Bahagian dalam ni kalau kita nak bersihkan, kita lap guna kain basah, kita just lap saja. Jangan tembak air ke apa kat dalam ni sebab kita takut masukkan dalam van dia. Sama juga dekat bahagian belakang ni, dia punya clean water tank. Memang boleh basah, tapi make sure kalau basah sangat, kita just lap guna kain kering untuk keringkan air-air yang berlebihan kat bawah. Ada juga yang bertanyakan, bolehkah kita guna sabun-sabun lain selain daripada Electrowar punya solution Smart Clean? Jawapannya, saya tak recommend sebab kita ada formula-formula yang untuk iClean ni saja. Kalau kita guna sabun lain, bubbles terlampau banyak pun boleh jadi isu juga untuk sedutan ataupun dalam slope tank nanti. So yang perfect sekali adalah kitanya brand Smart Clean sendiri untuk mengelakkan ada-ada isu yang akan berlaku. Produk iClean kami sangat senang nak digunakan. Anda boleh nampak cara basic nak gunakan dan juga cara nak cleaning dengan yang betul. So kalau korang ada nak tanya apa-apa, korang boleh drop by komen dekat kita punya Shopee dan ada platform lain. So kita akan try bersungguh-sungguh untuk cuba membantu anda. Terima kasih.